Pernah tak anda terfikir macam mana agaknya rasa sebenar masakan dari Borneo? Ha, hari ini, jom kita kembara sama-sama. Kita selami dunia masakan Sarawak yang memang unik dan sedap gila. Ini bukan sekadar makanan. Ini cerita tentang negara terbesar di Malaysia. Laksa Sarawak, hidangan ikonik ni bukan calang-calang tau. Chef selebriti dunia, mendiang Anthony Borden, pernah letak laksa ni dalam senarai 10 makanan terbaik di dunia. Wow, bila orang hebat macam tu puji, mestilah kita tertanya-tanya kan? Apa sebenarnya yang buat makanan Sarawak ni special sangat? Ha, untuk tahu jawapannya, kita tak boleh tengok pinggan je. Kita kena zoom out sikit, tengok pada tanahnya, orang-orangnya dan tradisi yang membentuk setiap rasa unik dari bumi Borneo ni. Okey, pertama sekali masakan Sarawak ni memang cerminan sejati identiti negeri tu. Bayangkan gabungan pelbagai etnik macam Iban, Bidayuh dan Melanau campur pula dengan hasil bumi yang kaya, memanglah lahirlah rasa yang anda takkan jumpa kat tempat lain di Malaysia. Kalau kita nak bandingkan, masakan Sarawak ni selalunya tak sepedas masakan Semenanjung. Diorang lebih fokus pada rasa asli bahan-bahan segar. Macam makanan laut yang baru naik, herba-herba wangi macam kunyit, serai, halia. Semuanya tentang kesegaran dan keseimbangan. Rasi utama keunikan masakan Sarawak ni bermula dengan bahan-bahan yang cuma ada dalam dapur semula jadi diorang. Jurum kita intai sikit -kit apa khazanah yang ada dalam hutan hujan Borneo ni. Kenalkan, ini sagu. Bagi masyarakat Melanau, sagu ni macam nasi lah. Makanan ruji orang. Ia bukan sekadar sumber tenaga tau. Tapi dah jadi sebahagian besar dari budaya dan warisan turun-temurun. Dan sagu ni sangat versatil. Boleh jadi linut, bubur pekat macam gam yang dicicah dengan sambal. Boleh jadi terbaloi, biskut nipis yang manis dan rangup. Dan yang paling adventure, ulat yang hidup dalam pokok sagu tu pun boleh jadi makanan istimewa. Namanya ulat mulung. Kita akan cerita lagi pasal ni nanti. Okey, selain sagu, supermarket hutan Sarawak ni ada banyak lagi benda power. Contohnya midin sejenis paku pakis liar yang rangup bila digoreng dengan belacan. Fu. Lepas tu ada terung dayak yang bagi rasa masam segar dalam sup dan kari. Jangan lupa juga buah dabai nampak macam zaitun hitam tapi bila rendam air panas tekstur dia jadi berkrim macam avokado. Unik kan? Okey, bahan dah cun, tapi cara memasak pun memainkan peranan besar. Jom kita tengok satu kaedah memasak yang sangat menarik dan sangat serawak, iaitu kaedah pansoh. Pansoh ni kaedah memasak tradisional kaum Iban. Senang cerita, diorang guna buluh sebagai pressure cooker semula jadi. Semua bahan dimasukkan dalam buluh, lepas tu masak perlahan-lahan atas api. Satu teknik yang sangat bijak dan dekat dengan alam. Bayangkan ayam atau ikan tu diperap dengan herba, lepas tu disumbat dalam buluh. Bila dimasak, wap panas terperangkap kat dalam, buat daging jadi super lembut dan berjus. Aroma dari buluh dan daun ubi kayu tu pula meresap masuk. Fu, memang padu. Cara ni bukan setakat rasakan makanan sedap, tapi tunjukkan betapa harmoni hidup masyarakat Iban dengan alam. Baik, sekarang sampai kita ke bahagian paling best. Jom kita kenal dengan hero-hero atau hidangan-hidangan ikonik yang wajib cuba kalau anda ke Sarawak. Sedia untuk telio, ya? Yeah? Kalau sebut pasal mi, Sarawak ada dua jaguh utama, laksa Sarawak dan mi kolo. Walaupun dua-dua ni mi, tapi karakter diorang sangat berbeza. Laksa Sarawak ni kompleks dengan kuah santan berempah yang kaya, pedas dan lemak. Mi kolo pula nampak ringkas je. Mi kering yang digaul mesra dengan kicap dan minyak bawang putih. Tapi rasa savori dia memang buat orang teringat-ingat. Seterusnya, umai. Anggap jenis macam ceviche versi Borneo. Ini hidangan tradisional orang Melanau. Ikan mentah segar dihiris nipis-nipis, lepas tu dimasak guna perahan jus limau, gaul pula dengan bawang dan cili. Rasanya masam, pedas dan yang paling penting sangat menyegarkan. Kunci dia satu je, ikan mesti betul-betul segar. Ha, ingat lagi tak ulat mulung yang kita sebut tadi? Bagi sesetengah orang, nampak macam ni satu cabaran yang ekstrim. Tapi untuk orang tempatan, ini snack yang bukan saja sedap tapi kaya dengan protein. Orang kata, ulat mulong ni bila makan, tekstur dia berkrim dan rasanya ada sikit-sikit macam udang. Selalunya orang makan panggang, goreng atau mm, ada juga yang makan hidup-hidup. Macam anda berani cuba. Dan kembara kulinari kita takkan lengkap tanpa pencuci mulut kan? Memperkenalkan kek lapis Sarawak. Ini bukan kek biasa tau. Ini dah macam karya seni yang boleh dimakan. Setiap lapisan dibuat dengan sangat teliti untuk hasilkan corak yang rumit dan cantik. Resepi dia pula macam-macam ada, dari klasik sampailah ke modern, memang rambang mata. Jadi, selepas kita tengok macam-macam hidangan yang unik dan menarik ni, apa sebenarnya cerita besar di sebalik semua ni? Apa kesimpulan yang kita boleh buat? Jelas sekali kan, makanan di Sarawak ni bukan setakat untuk kenyang. Setiap hidangan tu adalah ekspresi terus dari alam semula jadinya yang unik. Ia juga menceritakan kisah warisan pelbagai etnik yang hidup bersama. Kaedah tradisional macam pansuh pula jadi jembatan antara masa lalu dengan masa kini. Semuanya berbalik kepada kehalusan, kesegaran dan rasa semula jadi. Jadi, lain kali bila anda menikmati apa-apa hidangan sekalipun, cuba ambil masa sekejap dan fikir apa agaknya cerita di sebalik makanan ini. Mungkin anda akan jumpa satu kisah menarik yang tersembunyi dalam setiap suapan. Fikir-fikirkanlah ya.